Nahum mimbaini aidihim wa wa an aimanihim wa an wa la tajidu syakirin Kami akan sesungguhnya mengganggu manusia dari depan, belakang, kiri dan kanan Dan kamu tidak akan di antara umat manusia ini terdiri kalangan orang yang bersyukur Ya, Lalu Allah SWT tahu dah syaitan ni Dan Allah SWT memberikan izin kepada syaitan untuk melaksanakan tugas ni Dan syaitan itu, lafaz syaitan itu menurut bahasa Arab literally Bermaksud benda yang menjauhkan daripada Allah Ya, so, Jadi syaitan tu boleh datang dari bentuk jin Boleh datang dalam bentuk manusia Minal jinnati wal nas Jadi maknanya ada syaitan berbentuk manusia yang merupakan orang-orang munafik, merupakan orang-orang kafir yang ingkar yang memerangi Islam dan ada juga aur oh syaitan daripada kalangan jin yang tidak dapat kelihatan oleh mata manusia. Ya. Baik, jadi daripada banyak-banyak serangan-serangan ini, uh, dia ada banyak serangan, ada banyak serangan, serangan fizikal ada sebagaimana yang berlaku di Iraq, sebagaimana yang berlaku di Palestin dan ada juga serangan yang berbentuk berbentuk pemikiran. Daripada banyak-banyak serangan yang kita nak bincang hari ini, serangan yang berbentuk pemikiran Jadi kita tak masuk topik serangan yang berbentuk fizikal uh, Aggression yang berbentuk fizikal di Iraq, di Afghanistan, di Palestin semua kita tak masuk hari ini Maka kita nak masuk serangan yang berbentuk pemikiran Kerana serangan yang berbentuk pemikiran, uh, bahayanya tidak kurang daripada serangan fizikal kerana umat Islam punya negara hari ini yang sebut bergabung di atas nama OIC ya yeah, Organization of Islamic Conference uh, sebenarnya banyak yang telah pun ditawan pemikiran mereka oleh oleh orang-orang bukan Islam ini. So jadi tak payah dia nak masuk secara fizikal tetapi dia masuk secara pemikiran sudah dapat menaw menawan uh, negara tersebut. Sebagaimana kita boleh kita beri contoh Um, negara Jordan sebagai contoh tempat yang saya belajar dulu ia setiap tahun menerima bantuan uh, ratusan juta US dollar daripada US. Lalu kerana itulah Israel boleh masuk ke dalam negara Jordan dengan mudah, boleh buat mesyuarat dalam negara Jordan dengan mudah dan demikian juga negara Mesir. Hosni Mubarak adalah sangat rapat dengan Israel Memberikan seluruh peluang dan seumpamanya Dan dia dapat habuan dia lah Habuan dia boleh kita tengok dalam akhbar semasa dia jatuh Bagaimana dimaklumkan oleh wartawan uh, Begitu banyak aset dia ya, yeah, Sehingga mencecah hampir 70 US dollar billion uh, Lebih kaya daripada Bill Gates rupanya umur okay, So ingatkan Bill Gates yang paling kaya rupanya Dah Hosni Mubarak rupanya Ya yeah. <laughs> Jadi itu dia Uh, jadi itulah keadaan dia Macam mana cara dia tawan tu Sebab itulah kita nak tahu sekarang ni Tawanan ataupun serangan Ataupun saywa yang dibuat dalam bentuk psikologi itu Sebenarnya sangat penting Besaran Serangan pemikiran ni pula Dia ada dua jenis Paling kurang, paling general Iaitulah yang berbentuk direct dan indirect Yang direct ni yang conscious Yang indirect subconscious ya yeah, dari yang conscious dengan subconscious punya serangan maka kita hari ini kerana masa kita terhad saya rasa saya mungkin sempat sentuh yang conscious dululah yang subconscious tu insyaallah saya sentuh serberingkas kalau ada ruang dan ruang baik serangan pemikiran yang dari sudut yang direct dan dia atas dalam paras sedar sedang diserang kita ada beberapa isu Yang pertama sekali dia cuba Satu pemikiran-pemikiran non-muslim yang mengusungi Islam Mereka dengan segala kecanggihan dan kuat kerja mereka Kuat kerja mereka ni Mereka cuba untuk mengubah destinasi kehidupan dan standard masyarakat Itu serangan pemikiran dia pertama Lalu hari ini mereka berjaya mencipta satu destinasi baru bagi seluruh individu yang hidup atas muka dunia ini mereka letak satu rate namanya uh, kadar kemiskinan kadar negara maju apa dia KDNK apa dia uh, bukan GDP ni ni apa KDNK ya yeah. ataupun keluaran negara dalam negara kasar ada kemudian ada pendapatan per kapita uh, per individu jadi teori-teori ekonomi ini teori-teori ekonomi ini uh, telah pun dibentuk dan disokong oleh financial institution. Uh, jadi saya beritahu kepada para pelajar yang cerdik saya beritahu mungkin moderate atas sikit lah, eh. tak, tak basic sangat. Okay? Jadi, kalau saudara-saudari nak tahu lebih jelas tentang macam mana uh, penipuan ataupun konspirasi oleh financial institution dalam dunia ini uh, ada sesiapa yang balik dalam waktu terdekat boleh mention kalau ada Dan naik Emirates sebagai contoh Ataupun naik Mas Ada TV semua satu kan uh, jangan, Kalau ada filem banyak kan uh, Jangan lupa cari satu dokumentari Tajuk dia The Inside Job Dia punya narrator dia Adalah Matt Damon kan? Uh, Jason Bond Itu huh? dia lah okay. Jason Bond okay. Okay, Matt Damon, narrator dia Dalam satu jam setengah Dia memberikan satu dokumentari yang Absolutely excellent ya yeah, Tentang apa yang berlaku Dan bagaimana profesor-profesor Ekonomi dan finance Di universiti terlibat dalam perancangan Untuk memakmurkan lagi Teori ini okay? So jadi mereka telah berjaya Menunjukkan ekonomi Framework ekonomi mereka Dan framework finance mereka adalah yang terbaik di dalam dunia yang mesti kita ikut tetapi sebenarnya dan dijadikan syllabus di universiti untuk semua orang belajar. Dan macam mana dia nak kontrol profesor ini dia masukkan sebagai board of director kepada beberapa financial institution dan dia bagi gaji yang besar dan seumpamanya. Jadi tengoklah the inside job. Uh, kalau tak naik ke pertarungan cubalah surf dekat YouTube ke saya tak pasti ada yang tak ada. Ya. Yeah? Ataupun dekat mana-mana lah, kat internet tu, sebagainya The inside job Kalau ada sini, carilah, belilah Ya, sangat baik Baik, itu adalah uh, uh, fraction yang pertama Mereka cuba membentuk satu standard baru untuk seluruh manusia Ya Jadi kita hari ini umat Islam diserang seolah-olah kita merasakan hari ini Sampai kita terasa Islam itu outdated Okey, Islam itu outdated, tak secocok duduk dalam situasi keadaan zaman sekarang. Jadi itu dia punya big picture dia. Kita kena tengok daripada atas, kita akan nampak macam itu. Ya. Yeah. Sampaikan hari ini juga dia letakkan satu destinasi dia. Maknanya da lillah da ma li qaisar li qaisar wa ma lillah lillah. Kan itu satu satu ideologi secularism, okey. itulah tinggalkan apa berkenaan dunia untuk urusan dunia Berkenaan dengan agama kepada agama. So, dia pisahkan di antara kehidupan materialistik dengan spiritual. So, jadi tak ada unsur spiritual dekat dalam proses-proses dunia, dalam proses politik, no uh, religious. Dalam proses ekonomi, tak ada unsur-unsur religious. Dalam proses finance, tak ada unsur-unsur religious. Semua tolak tepi. Yeah? Jadi mereka ini cuba untuk menolak seluruh proses keagamaan ni yang dianggap sebagai candu kepada masyarakat ini. Mereka tolak tepi supaya manusia bila duduk dalam bincang dalam sebagai bisnes semua ad, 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 duduk dalam the same play, the same uh, playing field. Tak ada gangguan Kristian punya, tak ada gangguan Islam punya, tak ada gangguan Budis punya, tak ada gangguan Hindu. Kita duduk di atas kolektiviti untuk mencipta satu untuk keuntungan kita. Sebab itulah bila mereka menengup, menepikan etika agama dan nilai tadi ini, semua benda yang boleh bawa untung, semua perkara yang boleh mencipta duit, mereka rasakan etikal dan perlu kita makmurkan. Sebab itulah mereka memakmurkan bisnes-bisnes perjudian, mereka memakmurkan bisnes-bisnes uh, nuklear walaupun tak berapa perlu tapi cuba juga eh, Lepas tu radiasi semua orang nak mati kan? uh, Mereka cuba memakmurkan apa nama tu bisnes-bisnes pelacuran Mereka bi membiarkan tanpa kawalan internet tanpa perlu apa-apa kawalan Inilah yang dinamakan lebih kurang kita namakan sebagai free market economy yeah? saya tak nak cerita pasal ekonomi lah Tapi ini serangan yang pertama lah Yeah, free market economy Iaitulah menyerahkan seluruh urusan pentadbiran Keuangan dan bisnes Kepada industrial player Mereka lah yang menentukan Apa yang perlu, apa yang tak perlu Lalu itulah jadinya sekarang hari ini Kita dapat lihat uh, Bagaimana teruknya Bila mana sekali dilanda masalah ekonomi uh, Banyak bank yang berlingkup Banyak negara yang bankrupt hari ini Ya, yes, seumpama Iceland dan Ireland pun hampir-hampir bankrupt -hampir dan berbagai lagi negara sedang menghadapi masalah. Baik, jadi kesimpulan yang pertama tadi, mereka nak ubah seluruh kita punya destinasi matlamat kehidupan tepikan agama kita kolektif secara kolektif kita bersetuju tanpa ada apa-apa unsur agama. So, itu adalah serangan yang pertama. Lalu, hari ini, sedang-sedang, sedar tak? Sedang-sedang, kita semua memang ada kalanya terlibat dan termakan dengan da'yah-da'yah seumpama ini. Apabila kita duduk dalam negara ini, ataupun kita sebagai seorang pelajar, kita belajar untuk mendapat degree dan kemudian kita merasakan degree itu adalah yang paling tinggi untuk kita dapat dan kita fikirkan selepas tu kerjaya apa yang terbaik untuk kita dapat dan syarikat paling besar mana yang boleh kita sumbang semua kita punya tumpuan nak dapat pada masa akan datang sudah lagi tidak menitik beratkan apa-apa unsur keagamaan. Nampak tak? Katalah ada satu syarikat ni dia kecil sikit tapi dia ni dimiliki oleh orang Islam dan ada etika-etika Islam diterapkan. Gaji dia mungkin 5,000 sebulan Satu lagi syarikat worldwide company Multinational company Memberikan gaji 10,000 sebulan Tapi waktu dia Tak ada waktu solat semua sekali Maka pada ketika itu Sedara saya kerja nanti nak mana masuk syarikat mana okay? Kalau sesedari hari ini Terdetik tak payah jawab saya lah Jawabkan Allah nanti lah kan Terdetik untuk ambil syarikat yang besar gajinya Walaupun tak boleh solat Walaupun terpaksa buka aurat Contohnya Walaupun terpaksa bergaul sepuas-puasnya Banyak company-company menyediakan entertainment cost namanya Faham? Entertainment cost adalah cost bila mana kita kena entertain client Untuk terus mendapatkan kontrak dan tender Tahu tak? Kan? Jadi adik-adik mungkin belum masuk dalam dunia bisnes tak tahu lagi benda ni Ataupun mungkin tahu tapi buat-buat tak -buat tahu Ataupun tahu tapi tak secara tahu terus fakta Tak pernah mendengar secara direct Tak pernah mendengar daripada orang yang terlibat Dan terjebak dan ter, terjerat dalam keadaan itu Tapi dalam pengalaman saya terlalu banyak di Malaysia dan di seluruh dunia Orang yang macam ni Dan keadaan seumpama ini Tapi mereka sayang kerja mereka kerana gaji mereka lumayan Inilah dia hasil berjaya dia serangan pemikiran yang pertama yang kita bincang. Serangan dia punya berjaya sampaikan kita punya uh, uh, destinasi dan matlamat dalam dalam kerjaya dalam kehidupan sudah berubah. Kita telah meletakkan agama sebagai ke tepi. Apa saja perkara yang melibatkan agama selepas ni susah nak masuk dalam pemikiran kita. Sampaikan ramai orang Islam hari ini yang bekerja dengan bank-bank konvensional -bank syarikat-syarikat firma-firma legal firm, apa, apa? Ada yang ambil law kat sini. Uh, ambil law nanti nak jadi kerja apa? <laughs> eh, jadi lawyer. Jadi lawyer tuan-tuan, ha nah, jangan, jangan tukar kufra, tak <laughs> <Nak> tukar <laughs> cara <bicarali. laughs> yeah. Jadi lawyer, lawyer firm ni dapat firma ni dapat untung daripada mana? daripada kontrak-kontrak lah kontrak syarikat mana campur-campur yang paling besar chunk ni daripada mana daripada bank konvensional Okey saya dah jumpa beberapa orang partner-partner daripada firma-firma undang-undang yang dapat hidayah dapat kefahaman dapat faham balik jalan lurus itu mereka sanggup letak jawatan keluar daripada partner kerana memang memang sangat tak diketahui Untung mereka banyak datang daripada yang tidak menepati syariah Okey, Ini orang yang terselamat Tapi berapa ramai di luar sana orang yang tidak terselamat Nabi SAW dalam sebuah hadis kata La'ana Rasulullah SAW Akila riba, wa mukilahu wa syahidahu wa katibah Ya, dilaknati oleh Rasulullah siapa-siapa yang makan riba yang memberi makan yang menjadi penulis dan menjadi saksi lawyer ni tukang tulis tu. So. Sentiasa dapat Ya yeah. So jadi bayangkan Bayangkan ya yeah. Dan berapa ramai orang yang kerja di bank konvensional Berapa ramai yang kerja di insuran konvensional Berapa ramai kerja di sebuah syarikat Yang ada entertainment cost tadi ni Entertain Arak kepada klien dia dan seumpamanya Dan dia pun kadang-kadang minum sekali Begitu ramai Inilah dia berjaya ni di serangan pemikiran Yang mengubah matlamat kehidupan Allah SWT beri satu saja jawapan kita Allah kata kalau kita nak jadi orang masyarakat ke businessman, businesswoman satu disiplin iaitu la rijalul tijaratu wal bai'un an zikrillah <laughs> Allah sebut. Ya, dalam surah Al-Hasyr. Ya itulah ayat ia surah Al-Jumaah. Ya itulah Allah nakkan lelaki-lelaki Biasanya lelaki-lelaki lah Tapi dia termasuk perempuan-perempuan rupa sekali Usahawan lelaki dan usahawan perempuan Yang bisnes mereka dan kerjaya mereka Tidak melalaikan mereka daripada janji dan tanggungjawab Kewajipan mereka kepada Allah Mereka tidak lupakan solat Mereka tidak lupakan arahan-arahan arahan tentang penjagaan, penjagaan tentang pakaian Mereka tidak melupakan penjagaan tentang Bagaimana berkomunikasi dengan lain jantina semua mereka tidak lupakan Mereka tidak lupakan arahan Allah untuk memahami Quran Semasa mereka bekerja Dan tidak lupa bagaimana nak menerapkan Value-value nilai-nilai yang sepatutnya diterapkan Di dalam kerjaya mereka Supaya amanah, integriti yang kuat dan seumpamanya Inilah yang Allah SWT nak So boleh kita berkerjaya Tapi jangan sesekali jatuh dan gagal Terbakan dengan serangan pemikiran yang pertama ini Ya yeah? الله سبحانه وتعالى اسبح وما الحياه الدنيا الا لعب ولهو ولدار الاخره خير للذين يتقون